kita tak dapat kepastian. Nak buat parti baru, buatlah. Dia cuba pula ikut perlembagaan UMNO, tuan-tuan. Parti Bunga ni. Dia ambil cut and paste daripada perlembagaan UMNO. Tapi hari ini berpuluh-puluh komplain pada ROS yang datang daripada pemimpin mereka sendiri. Katanya ada armada, dalam perlembagaan tak ada armada. Tiba-tiba mesyuarat di peringkat pusat, entah daripada mana perwakilannya, tuan-tuan. Tiba-tiba cawangan tak mesyuarat, bahagian tak mesyuarat, alih-alih ada perhimpunan di peringkat pusat. Tuan-tuan, UMNO tak macam itu. UMNO mesyuarat daripada cawangan, bahagian. Kalau ada bahagian tak betul, kita suruh mesyuarat semula. Betul, tuan-tuan? Betul. Teratur, tertib, ada sistem. Macam mana nak takbir negara kita, tuan-tuan? Kalau parti sendiri huru-hara, kalau parti sendiri tak diurus dengan baik, tak mungkin mereka ini mampu untuk